Dia tahu saingan dia Cik Nah je. Terus ke sana. Dah ada. Dia tu bagi rendah belah sana. Dah kan tempat lain. Pergi sana. DJ kalau... Kalau... Lompat dulu. Aku sorry. Tangan dulu, tangan. Weh, mari. Yang mana ada aura tu bagi aura lah. Tahu ni ni. Aku bakal masuk. Tarik je. Boleh. Ha tu boleh tu sah. Yang. Ya relax dulu. Relax aku pasal. Boleh kena jinjin. Aku tak letak kaki lah. Hak kata jawab tarik dia. Tarik. Bayar. Kena balik. Tak, tapi balik. Kena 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 bal